Saudara-saudari yang saya hormati, kita sekarang berada dalam keadaan yang kering. Dan kita semua rasa sedihnya di mana kapal terbang MH370 sekarang hilang dan tak tahu pergi mana, dan ramai orang seluruh dunia risau, dan juga warga Malaysia ramai yang juga risau, bimbang dan berdoa untuk yang para mangsa dan juga keluarga mereka. Bila kita pergi mencari kapal terbang dan juga ataupun mungkin lihat di mana letaknya, sama ada orang hidup ataupun tidak, pada waktu kita mencari-cari ini mengingatkan saya bahawa bagi negara kita juga, kita dalam satu arah yang ketidaktentuan, yang mana Barisan Nasional pemimpin kita juga mencari Allah. Dan juga bagi saya, yang negara kita Malaysia ni seolah-olahnya telah pun hilang Allah tuju, dan kadang-kadang dalam keadaan yang autopilot dah, sudah macam tak ada pemandu kapal terbang. Kita sekarang MH370飞机的这一个情况之下。 我们也感觉，我真的是感觉到说，我们这个国家在处在一个迷失之中。我们先从周美芬，周美芬在被宣布成为嘉颖的候选人，她讲什么？她讲，她要成，她希望被选进这个雪州州议会，因为要促成两县制啊。你想想，在1990年，小妹参加行动党。 就是因为华社当时喊的口号"壮大反对党，促成两县制"，那个时候马华把我们唱到扁。在过去十多二十多年来，从来没有听过马华工会去讲"哇，要促成两县制"。今天我们从周美芬的口中说了，听了这说他要促成两县制，在雪州要壮大在野党，所以现在周美芬本身。 终于承认他们在雪兰莪州是在野党，然后他要在雪州议会里面壮大这个在野党，促成两县制。这是很少听到马华开始在用行动党，也开始在用明年的这个口号两县制。但是我们如果去听穆希丁，还有其他的这个国政的领袖，到今天他们的口中根本就没有提到明年，他们提到是什么本邦杠反对党。 Kita lihat yang Pakatan Rakyat telah pun kita wujudkan sejak tahun 2008. Tapi sama ada di parlimen ataupun di luar, yang selama ni pemimpin Barisan Nasional tak pernah yang sebut nama Pakatan Rakyat, tapi selalu mereka rujuk kepada pembangkang. Dan Kerajaan Pakatan Rakyat di Selangor, mereka selalu panggil kita sebagai Kerajaan Pembangkang. Macam mana boleh jadi kerajaan dan juga pembangkang sekali? Tapi ini menunjukkan bahawa bagi pemimpin BN memang tak ada tanda hormat. Tak macam di banyak negara lain di mana mereka tak sebut pembangkang ataupun pemerintah. Bagi mereka, mereka sebut coalition, nama coalition ataupun nama parti politik. Tapi ini bukan berlaku di Malaysia. Ini yang jadi sebab yang masalah negara kita sehingga hari ini. 我们就是因为在国政有一种高傲的这个态度来对待其他的这个政党，才导致马来西亚今天发生的这个问题。刚才我们在讲，我们在找这个整个国家现在迷失。我可以看到是从小妹的我的那个录像带，马来西亚，如果被吵到成了一个我反马来人、反最高元首。 返回教，然后还有反什么反国家领袖这么大的这个罪名下来，你就可以看到说他们某一支巫统正在有一组人，他们正想尽办法在为巫统在找出路，因为他们知道说如果这样这个选民啊，从308到505，整个投票趋势看来哦。 在下一届他们是完蛋。如果他们下一届要拯救回巫统、拯救回国政的话，那他们要做什么？他们就想办法怎么去吸引马来选票啊，尤其是马来选票啊，回流国政、回流巫统啊，好使靠着马来票，他们在下一届能够重新再不断加压。
重新的这个执政。 这个就是现在 这个就是他们现在面对的挑战。 所以你可以看到是为什么这样的一个录像带会被炒成这样的issue。 kita lihat yang clip video saya ini. Kalau kamu kata ini sangat panjang lah, 10, 11 minutes lah, too long for us to watch lah, not nice lah, that one I can accept. But the moment yang mereka kata tuduh saya, saya anti Melayu, saya kata Melayu bodoh, Melayu sial, saya anti yang di-Pertuan Agong, saya anti Islam, saya anti, saya menghina pemimpin kerajaan. Ini kita mesti kata too much. Kenapa yang klip video seperti ini ia boleh dijadikan satu isu? Kita boleh lihat ia boleh dimainkan lebih daripada satu bulan isu ini dimainkan. Dan nama saya dicaci dengan sepenuhnya oleh mereka yang Facebook player daripada UMNO. Kerana kita lihat memang ada satu kumpulan di bawah UMNO, mereka dah tengah cari jalan bagi UMNO. Mereka ada yang sudah pun buat panggilan secara terbuka bawa Dr. Mahathir balik ke Putrajaya, dan mereka mahu bawa Malaysia alih ke belakang kepada era di bawah Dr. Mahathir di mana ISA digunakan, di mana isu agama, isu politik atau isu perkauman dimainkan dengan sepenuhnya. Ini adalah taktik mereka. Itu sebabnya selepas itu habis yang klip video tu mereka tak boleh main lagi. Yang beberapa hari yang lepas, satu lagi posting dalam Facebook, Teresa Kok berkata bahawa saya mendakwa yang nahas MH370 itu adalah dilakukan oleh pengganas Muslim. Saya tak pernah buat kenyataan macam ini, tapi muka saya diletak, nama saya diletak sana. Mereka nak panjangkan isu lagi. Lepas tu saya lihat yang Facebook tu, wah, ramai yang kritik saya. Tapi ada juga kawan-kawan yang hantar email melalui Facebook kepada saya, tanya sama ada saya buat kenyataan macam ini. Tapi saya memang tak cakap apa-apa pun. Saya sama dengan saudara risau sangat dengan apa yang berlaku kepada kapal terbang itu. Itu khususnya yang isu ni, yang kapal terbang itu hilang pada pagi hari Sabtu yang lepas. Dan itu adalah beberapa jam selepas Dato' Sri Anwar Ibrahim dijatuhkan hukuman 5 tahun penjara. Kita semua begitu sedih dan kecewa sekali. Siapa ada mood bagi buat kenyataan apa berkenaan dengan kapal terbang itu? Tapi ini disebarkan begitu luas sekali. Saudara-saudari sekalian, pada hari raya yang lepas, 2 hari sebelum hari raya yang lepas, ada lagi satu posting yang doncok muka saya, nama saya, dan kata Teresa Kok minta duit zakat diberi kepada orang Cina. Langsung saya tak pernah buat kenyataan ini, saya terpaksa pergi buat laporan polis. Kali ini saya juga pergi buat laporan polis. Tapi saya tak akan ada harapan tinggilah kepada siasatan polis ataupun jabatan pengguna. Wah, ini sabotaj ke ni? Kerana mengikut pengalaman saya, memang mereka tidak akan ambil aduan daripada saya dengan serius. Kerana ini memang salah satu helah mereka untuk mengutukkan atau menjatuhkan imej saya. Ini adalah 我从来没有讲过这样的话，但是呢，这个到处传得很广，我在网上马来人的Facebook的网上给骂得非常的这个难看。Anwar Ibrahim, ketibaan Yang Berhormat Dato' Sri Anwar Ibrahim. Reformasi. Okay,
他到了，我们有大将到了，是我收生的时候了。那最后呢，我真的是要呼吁刚才大家已经听到那个3万南吉萨的那一种心声，他真的没有想到他的孙子已经6岁了，他还要出来做这个候选人。我觉得这个女人真的是非常的伟大，真的非常的这个了不起。我希望我们所有这个嘉颖州选区的朋友。 我们在3月23日投票那一天，我们大家都齐齐早早出来把票投给我们的汪姐，好不好？上万了，其实去到这个雪州的这个州议会哈，让她再一次哈代夫从军哈，让她再一次的能够在这个雪州政府里头，雪州州议会里头发挥她身为这个女性的这个代言人的这一个角色。 在这里，就是希望我们在未来的这个10多天的这个补选里头，我们各大城市的选民和朋友，大家也能够帮忙我们的汪姐哦，一起去拉票。我们也能够把这个信息传给我们的很多的这个选区的这些朋友，还有在外头在新加坡、在国外工作哦、念书的这个朋友，也尽量的把这些人说服他们回来投票。 因为我们要在这一次的选举之中，不只要赢，而且赢得比上一届更高的这个多数票，我们要打破上一届的纪录，可以吗？好，希望大家我们在3月23日期待我们的这个嘉颖换一个新的这个州议员，也就是我们的达杜斯瑞万阿基萨，为我们妇女争光，也为明年，也为全体马来西亚人出回一口气。谢谢。